kita akan mulakan dengan pembahas usul ketiga daripada negeri Perak. Saya dengan penuh hormatnya, ya, kita menjemput saudara Muhammad Adri Adha bin Muhammad, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Bukit Gantang, untuk membahaskan usul. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Yang saya kasihi, Tuan Pengerusi Tetap, yang mana sedang menjaga masa, pada masa yang sama bijak membahagikan masa kepada saya pada hari ini. Nak apa lagi? Ya Allah. Sila. Di malam Pengerusi Tetap, Yang Berhormat Dr. Akmal Saleh, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Tak sampai lagi. Yang Berhormat Saudara Hairi bin Muhammad Shah, Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Yang Berusaha Saudara Hafiz Harifin, Setiausaha Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Saudara Muhammad Solihin bin Muhammad Tejangi, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia, merangkap ketua bahagian saya. Wakil Ahli Majlis Kerja Tertinggi, Saudara Nazirul bin Jabaluddin, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Negeri Perak. Barisan Esko yang mana saya tak tahu pergi mana semua ni. Terima kasih. Saya jemputlah bagi Esko-Esko Pergerakan Pemuda yang ada di luar tu. Mailah masuk, dengar ucapan daripada Pemuda UMNO Negeri Perak pada petang ini. Balun-balun, eskut. Balun. Yang pertama sekali, saya nak memanjatkan rasa puji dan syukur kepada Dai. Kerana ini kali keempat Pemuda UMNO Bahagian Bukit Gantang sepanjang karier politik saya menjadi ahli Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Bukit Gantang. Kali pertama, Saudara Samsul bin Alias yang sekarang dah menjadi Timbalan Ketua UMNO Bahagian. Yang kedua, Saudara Ahmad Kamil bin Asyad yang sekarang dah jadi Bendahari UMNO Bahagian. Yang ketiga, Saudara Muhammad Solih bin Mataji yang kini dah menjadi Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia. Dan hari ini, Muhammad Adri Adha Muhammad yang diberi Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Bukit Gantang bagi sesi kali ini. So, saya rasa cukup kerdil. Sebab apa saya rasa cukup kerdil? Sebab pemimpin-pemimpin saya sebelum ini bercakap berdegar-degar. Pemimpin daripada Bukit Gantang ni antara suara garang yang menyebabkan Dewan Yang Mulia ni bergegar-gegar. Faham tu faham? So, apa yang saya nak kongsikan? Saya sebenarnya ada teks yang saya sediakan tapi saya tak boleh nak baca, bos. Rasa gugup tak ada lagi. Selalu bercakap taklah sama macam ni. Tapi kali pertama bercakap dengan perwakilan-perwakilan yang datang daripada seluruh negara, jiwa saya ni rasa tersentuh sebab ahli UMNO sudi mendengar suara daripada negeri Perak pada petang yang mulia ini. Yang pertama sekali saya ucapkan, mulakan ucapan perbahasan saya dengan mengucapkan tahniah dan syabas. Ramai orang ucapkan tahniah kepada calon. Tapi petang ni saya nak ucapkan tahniah kepada staf kepimpinan Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Bolehlah kita berikan tepukan kepada ibu guru. Saya nak beritahu sebab apa, tuan-tuan. Yang pertama, sebab apa kita nak kena beri tepukan kepada mereka? Sebab komitmen mereka sewaktu di negeri. Saya tak pernah jumpa sepanjang pilihan raya yang berlangsung dalam negara ini, Esko Pemuda UMNO Malaysia berkampung sepanjang tempoh pilihan raya. Betul tak betul? Dan saya nak ucapkan tahniah kepada semua Esko Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Yang kedua, saya nak ucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Presiden. Sebab apa? Kerana memberi ruang dan peluang kepada orang muda. Memberi ruang dan peluang kepada pergerakan calon daripada Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Betul tak betul? Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada Presiden. Kalau boleh, ulangilah keputusan yang sama di Dun Mahkota. Betul tak betul?
Kalau boleh dekat mahkota presiden, kita pilihlah calon yang muda juga. Saya tak kata pemuda ke puteri, tetapi gerak kerja yang kita bawa di negeri boleh kita gunakan di Dun Mahkota. Dan yang ketiga, kita kena pelajari apa yang kita dapat daripada negeri. Saya nak beritahu satu benda, saya pergi ke negeri, saya tak pergi lama tuan-tuan. Tak macam Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia duduk berkampung 14 hari. Naik Ketua Pemuda UMNO bahagian saya, Saudara Rizal, berkampung sampai 10 hari. Tapi saya hanya berkampung selama 4 hari. Tetapi apa yang saya belajar daripada apa yang berlaku di dua negeri. Yang pertama, perkara ini kita sering bercakap di dalam Tribun Agama UMNO adalah mengenai pengumuman awal calon. Betul tak betul? Sebab apa kita ni selalu umum calon last minute. Selalu umum calon bila nak dekat hari penamaan calon baru nak umum. Betul tak betul? Dan ini yang menyebabkan kita kalah. Sebab apa? Sebab yang pertama kita umum calon lambat. Calon kita nak berkempen ada 14 hari. Kalau kita umum sebulan awal, insyaAllah calon kita boleh jumpa seramai banyak pun pengundi. Betul tak betul? So, saya minta pucuk pimpinan, apa yang kita belajar pada negeri yang pertama, tolong umum calon awal. Kalau boleh calon tu di kalangan pemuda yang berada di hadapan saya ni. Yang kedua, apa yang kita boleh belajar daripada PRK negeri? Yang kedua adalah muka hadapan parti yang kita bawa di negeri. Kalau tuan-tuan perasan, TikTok, Facebook, sosial media, muka hadapan kita, kita angkat panglima perang kita, Dr. Akmal Saleh. Betul tak betul? Kita angkat muka hadapan kita, Saudara Dato' Helmi daripada Duyung. Betul ke tak betul? So, mereka ni menjadi muka hadapan parti kita. Dan saya nak kena beritahu, parti menunjukkan kepimpinan yang menunjukkan, yang telah terbukti. Saudara Helmi daripada Duyung dengan menjadi, saya tak kata YB Helmi saja. Saya nak kena beritahu, Dr. Akmal pun menjuarai, membintangi kita di social media. Kalau di TikTok ni, kita boleh tengok YB Helmi. Kalau di TT ni, kita boleh tengok Dr. Akmal Saleh. Mereka ni lah yang menjuarai di kalangan, bukan saja sebagai pemimpin, tetapi menjadi ikon orang muda di dalam social media. Dan saya minta, bukan sahaja Dr. Akmal dan Saudara YB Helmi, sebaliknya semua esko-esko Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, semua ketua-ketua pemuda UMNO bahagian dan seluruh staf kepimpinan pemuda, kita kena mencontohi mereka muda. Boleh tak boleh? Boleh ke tak boleh? Okey, macam mengantuk telefon ni lah. Saya bukan apa. Sebab mengantuk ni boleh tak saya nak test suara anda? Kalau saya sebut hey pemuda, kita sebut hey. Boleh tak boleh? Hey pemuda! Tak kuat. Kalau boleh bagi bergegar dewan ni. Hey pemuda! Sekali lagi last. Hey pemuda! Alhamdulillah. Masuk je dah, dia pun dia tak tidur. Tuan mengurusi di malam, mengurusi tetap yang saya nampak. Saya minta kalau boleh ada tambahan masa sikit. Sebab saya nak bercakap panjang. Saya nak bercakap banyak benda. Saya baru cakap dua perkara. Yang pertama, saya nak bercakap mengenai pengumuman awal calon. Yang kedua, saya nak bercakap mengenai muka hadapan parti yang berada di negeri. Dan yang ketiga adalah gerak kerja. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan, apa yang saya belajar di negeri adalah gerak kerja yang bersama. Dulu kalau berlaku pilihan raya, gerak kerja kita acik pergi duk gelinting mai, gelinting pi, duk melawat cawangan. Betul tak betul? Duk gelinting pi, gelinting mai, duk pergi PDM. Betul tak betul? Kita sekali kita tak jumpa pun pengundi yang sepatutnya yang menjadi faktor kemenangan kita. Betul tak betul? Dan kita syok sendiri. Syok sendiri lah buat program dengan UMNO. Buat syok sendiri buat program dengan Ali UMNO. Last kali kita kalah dalam PRU yang lepas. Betul tak betul? Dan kita kena ubah gerak kerja. Saya setuju dengan apa yang dilaksanakan di Dun Negeri. Yang mana kita ubah gerak kerja, kita terus buat program direct dengan pengundi. Kita turun menjumpa dengan pengundi. Kita turun jumpa dengan pengundi putih. Kita jumpa dengan pengundi kelabu. Putih tu lah putih buat apa kita menjumpa. Kita terus jumpa dengan pengundi kelabu. Dan kita tak buat program-program mega. Dan bagi saya, program-program dan gerak kerja ini kita boleh bawa dalam PRU akan datang. Sebab saya yakin, ini boleh jadi senjata untuk Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Cukup-cukup dengan program syok sendiri, cukup-cukup program duduk dengan Ahli UMNO, cukup-cukup. Bukan saya kata tak boleh-boleh. Macam ketua bahagian saya cakap dalam perhimpunan musyarat perwakilan baru ni. Sebelum saya umum calon, saya panggil semua calon,
jumpa dengan calon satu hari, ha, hampa nak peluk kalau calon ke, nak minta apa ke calon ke, minta. 14 hari tempoh berkempen ni biar dia jumpa rakyat. Tu cara dia. Ni masalah kita 14 hari, duk cera, duk jumpa, duk cera jumpa Ali UMNO je. Duk 14 hari tempoh berkempen, duk kira duk jumpa pengundi dari kalangan ahli parti sendiri. Last sekali kita kalah dalam PR Dewan Lepas. Saya beritahu kepada tuan-tuan, tiga perkara yang saya belajar daripada PRK negeri. Yang kedua, semalam timbalan presiden ada bercakap mengenai politik toksik. Politik yang menghina mengatakan orang saudara Eri. Saya nak beritahu kepada saudara Eri. Kita kerajaan Malaysia pernah buat akta. Akta, awal sangat ni bagilah chance sikit. Banyak tambah 3 minit sebab ketua bagian. Okey, tambah 3 minit. Saya nak bercakap. Sewaktu kita menjadi kerajaan, sewaktu Dato' Sri Najib menjadi Perdana Menteri, kita pernah buat akta pada 2018. Akta bercakap benar, anti bercakap tidak benar. Yang mana telah dimansuhkan pada tahun 2019. Dan saya minta, kita tengok balik akta bercakap tidak benar ni. Kita laksanakan dia kembali, cuma dengan sedikit penambahbaikan. Apa penambahbaikan yang iaitu dari segi penguatkuasaan. Masalah kita pandai buat undang-undang, tapi pelaksanaan kita tak buat. Betul tak betul? Kita pandai buat undang-undang, kita nak cerita harta SKMM, last sekali kita tak buat tindakan. Betul ke tak betul? So, saya minta tindakan yang lebih serius, tindakan yang lebih baik, tindakan yang lebih, orang kata, lebih keras, perlu dikenakan kepada pesalah-pesalah ini. Betul tak betul? Itu yang, perkara yang kedua, iaitu mengenai politik toksik yang dibincangkan oleh timbalan presiden. Yang tu yang kedua. Yang ketiga, saya nak bercakap mengenai gerak kerja sewaktu kita menjalankan Perhimpunan Agung UMNO. Saudara-saudarin, kita tahu sepanjang tahun kita akan mengadakan Perhimpunan Agung UMNO. Saudara Hairi, setiap tahun ada usul yang dibangkitkan oleh perwakilan. Setiap tahun. Setiap tahun di dalam persidangan perwakilan Pergerakan Pemuda UMNO bahagian, ada berbagai jenis usul. Betul tak betul? Tetapi kita tak pernah lihat sebarang laporan yang diberikan kepada pejabat UMNO bahagian ataupun Pergerakan Pemuda UMNO bahagian status cara usul yang dibangkitkan di peringkat bahagian. Betul tak betul? Saya minta kepada pucuk pimpinan di peringkat pemuda UMNO pusat, kita kena ada laporan kepada usul-usul yang dibangkitkan oleh bahagian. Saya minta kita tiap tahun kita datang bersidang, kita hadir pada hari ini, ada laporan. Apa status usul yang dibangkitkan oleh bahagian? Apa status usul yang dibangkitkan dalam persidangan UMNO Jangan? Apa status usul yang dibangkitkan oleh Pergerakan Pemuda negeri-negeri yang bercakap di hadapan ini? Cakap boleh, buat tak tahu. Saya tak nak usul yang saya cakap hari ini last sekali dibakul sampahkan. Betul tak betul? Setiap tahun kita cakap benda yang sama. Duk cerita pasal remajaan parti, last sekali tak ada tindakan. Kalau tak boleh laksanakan, apa plan A, apa plan B, apa plan C? So perkara ni, saya minta Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, kita kena adakan satu laporan. Yang mana laporan tersebut untuk melaporkan setiap usul yang dibangkit di peringkat persidangan jawangan, persidangan UMNO bahagian, persidangan yang diadakan dalam Perhimpunan Agung UMNO, supaya kita angkat suara akar umbi, kita angkat suara orang yang datang pada hari ini yang tinggal anak bini, nak pastikan suara mereka ke tengah. Betul tak betul? So, yang tu yang ketiga. Ketua UMNO bahagian. Oh, Ketua UMNO bahagian. Dan yang seterusnya adalah berkaitan dengan insurans. Saya nak bercakap mengenai insurans peribadi dan insurans kenderaan. Dulu, ni saya cerita insurans kenderaan dulu. Dulu orang berpusu-pusu nak pakai kenderaan four-wheel drive. Orang berpusu-pusu nak pakai kenderaan berdiesel. Sebab apa? Cukai jalan dia mungkinlah tinggi, cukai jalan dia agak rendah, tapi insurans dia tinggi, tapi minyak murah. Tetapi isu dia sekarang, apabila kita tahu kenaikan harga minyak naik mendadak, walaupun hari ini turun 3 sen, tetapi tekanan dia menyebabkan rakyat susah. Betul tak betul? Kenaikan harga diesel ni merosakkan ekosistem ekonomi negara. Sebab apa? Bila harga diesel naik, harga barang akan naik. Sebab apa harga barang naik? Sebab pengangkutan-pengangkutan kenderaan bawa barangan semua pakai kenderaan berdiesel. Saya sendiri, walaupun Ketua Pemuda UMNO bahagian MK Kentang, tapi saya sendiri pun bawa lori lah untuk perniagaan saya. Kalau tuan-tuan pasal tengok live saya bawa lori.
Sebab apa saya nak beritahu, bila harga diesel naik, klaim yang kita bagi RM200, saya pergi event setahun, sebulan 4 kali. Bayar rebate RM200. Saya isi minyak PKL sekali pun dah RM200. Pergi, belum balik. So tekanan dia cukup tinggi disebabkan kenaikan harga diesel. So apa yang kita nak kena buat? Kalau kita tak boleh kawal harga subsidi diesel, kita cubalah kawal insurans yang dikenakan kepada kenderaan. Sebab apa kata kita nak kena kawal? Paket insurans ni, dia buat keuntungan, dia buat kenaikan harga insurans. Suka hati kepala bapak-bapak dia. Saya bawa undi, saya mula-mula saya tengok saya punya laporan insurans. Rupa-rupanya ada potongan, nama dia NCD. Non-Claim Deduction, NCD. Dan saya baru tahu, setiap tahun ada potongan NCD. Dan kenapa kita tak boleh bagi NCD ni, potongan tu, pada terus pada tahun pertama kita memiliki kenderaan. Dan harga diesel mahal. Dan kita tak nak dengan tekanan harga diesel ni, kita juga kenakan kad insurans pula tak dikawal oleh Bank Negara, kad insurans pula tak dikawal oleh Kementerian Kewangan, last sekali mereka naikkan harga insurans. Saya minta kerajaan tolong selaras kembali. Semua insurans, syarikat-syarikat insurans yang mengenakan insurans kepada rakyat di luar sana. Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Setuju ke tak setuju? Kalau setuju tak apa. Kalau tak setuju tak payah. Sebab apa? Cukup menekan. Okey? Dan yang terakhir, saya nak bercakap mengenai sekolah mesra autism. Sebab apa saya nak cakap mengenai sekolah mesra autism? Ada di kalangan kita yang mungkin ada anak yang orang kurang upaya. Dan tetapi sistem pendidikan kita tak begitu efisien untuk diberikan sistem pendidikan awalan untuk mereka. Dan saya nak mencadangkan kepada pihak kerajaan. Saya tak nak cakap kerajaan, saya cakap direct kepada Yang Amat Berhormat Presiden. Sebab Yang Amat Berhormat Presiden adalah menteri kepada KKLW. Dan KKLW ni juga bawah jagaan dia adalah Kemas. Saya nak minta kepada Presiden, kita wujudkan kelas ataupun sistem pendidikan awalan untuk pelajar-pelajar yang mengalami autism ni. Sebab apa saya cakap demikian? Sebab sistem pendidikan kita yang kita sedia sekarang di Kemas ataupun di kawasan dekat kawasan kita, masalah dia tak sesuai untuk anak-anak OKU. Dia tak sesuai untuk pelajar-pelajar autism. Sebab apa? Yang pertama, infrastruktur dia bukan untuk pelajar OKU. Yang kedua, sebab apa? Sebab tenaga pengajar tu tak ada kemahiran untuk menguruskan pelajar-pelajar OKU atau autism. Dan yang sebab apa? Yang ketiga adalah dia tak ada modul khas untuk mengajar ataupun mendidik anak-anak OKU. So, saya minta Yang Amat Berhormat Presiden, kalau boleh, dalam ucapan saya ini saya minta kita mulakanlah. Kalau boleh, satu daerah, satu kelas ataupun satu daerah, satu sekolah untuk anak-anak OKU. Setuju tak setuju? Setuju. So, itu antara perkara yang saya nak bercakap pada petang ini. Cuma yang terakhir, saya nak sampaikan kepada anda semua. Alhamdulillah, sedap juga air bila KPN bagi ni. Nombor berat, satu minit. Yang terakhir, saya cuma nak cakap mengenai mantan-mantan Ketua Pemuda UMNO Bahagian Bukit Gantang pernah bercakap mengenai PDIA. Cuma hari ini saya tak nak cakap pasal PDIA. Saya nak bercakap mengenai when you in power, you must be powerful. Saya ulang sekali lagi, when you in power, you must be powerful. Saya nak tegur kepimpinan MKT, saya nak tegur kepimpinan Pemuda UMNO Malaysia, saya nak tegur diri saya sendiri. Bila kita berkuasa, kita gunakanlah kuasa ini untuk kepentingan parti. Bila kita berkuasa, gunakanlah jawatan kita untuk bangkitkan parti. Bila kita berkuasa, kita gunalah jawatan kita untuk beri kelebihan kepada parti. Setuju tak setuju? Sebab apa saya nak cakap demikian? Sebab saya nak bagi contoh, kita kena setujui dan kita kena akui. Ada contoh JLC, saya bagi contoh Setiausaha Agong. Dia bagi peluang kepada kita untuk reach out untuk dengan pelajar-pelajar di sekolah. Kita dapat join program buat yayasan pelajar mara, buat program-program dengan sekolah. Tetapi saya rasa bukan itu saja yang kita boleh bantu. Bagilah kuota kepada ketua pemuda bahagian. Kuota untuk kepada ketua-ketua pemuda bahagian untuk kita bantu orang kawasan kita. Apa yang kita boleh bantu? Dia ada pinjaman mikrokredit atau pinjaman perniagaan bawah mara. Kalau boleh, Setiausaha Agung, buatlah satu kota. Okey, Ketua Pemuda cari 3 orang. Saya bantu untuk berikan perniagaan.
Sebab apa? Orang start tanya, apa yang UMNO boleh bantu kami? Betul tak betul? Apa yang UMNO boleh bantu kami? Sampai sekarang orang tanya, apa ketua muda boleh bantu? Orang tanya saya, apa yang boleh bantu? Nak masuk MRSM baru-baru ni. Saya nak kena beritahu, baru ni saya nak hantar ada anak buah saya report, dia nak masuk MRSM. Tapi tak boleh nak bantu. Sebab apa? Saya hantar dia tak ikut meritifikasi yang mencukupi untuk masuk MRSM. Tetapi, kalaulah diberikan sedikit kuota kepada kita kepimpinan pemuda, bolehlah kita bantu anak-anak pemuda kita dekat luar sana. Betul tak betul? Ha, itu satu. Yang tu dari segi pembelajaran, pinjaman, banyak lagi. Termasuklah minta ketua-ketua bahagian ni. Saya nak minta tuan-tuan ketua bahagian saya. Dia bagi, bukan nak balun, saya nak puji. Okey, saya nak puji. Ketua bahagian saya, dia beri peluang kepada saya. Walaupun dia sedang mempunyai kuasa menjadi seorang ketua bahagian, dia lantik saya sebagai di majlis. Saya minta, bila kita nak empowerment orang muda, KB-KB dekat luar sana, lantiklah ketua-ketua muda bahagian ni, jadi ahli majlis, ada kuasa, baru boleh bawa seorang orang muda, betul tak betul? Ni tak boleh dapat, duduk sayang pun tak dapat. Contoh, duduk ampang pun tak dapat. Contoh, saya nak beritahu, bila ketua-ketua bahagian berikan kepercayaan kepada orang muda, insyaAllah, saya yakin, dengan ada je kepimpinan pemuda baru di depan saya, pemuda cara kita di bawah Dr. Kemal Saleh ni, saya cukup yakin kita mampu buat politik baru dalam Malaysia. Setuju tak setuju? Setuju tak setuju? Saya rasa itu saja yang nak sampaikan. Terima kasih kepada Timbalan Mesti Tetap. Terima kasih kepada Wan Akil yang mana lelaki Melayu yang terakhir. Kalau nak tahu pasal apa lelaki Melayu yang terakhir, kena tanya dia. Saya first time saya dengar cerita pasal Wan Akil ni. Tapi kalau tuan-tuan nak tahu kisah dia, bersembanglah dengan Wan Akil. Saya boleh cerita hidup dia macam drama Melayu. Betul tak, KB? Macam cerita drama Melayu. Tuan-tuan pilih bersembang dengan Mesti Tetap kita. InsyaAllah, semua apa yang saya kongsikan, saya mewakili Pergerakan Pemuda UMNO Negeri Perak. Kita mencadangkan beberapa perkara ini dan saya juga menyokong ucapan dasar yang dibawa oleh Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih Saudara Muhammad Andri Arha bin Muhammad.